Hari ini saya akan explore dunia Twilight Forest, tetapi saya akan melawan semua bos yang ada di dalam Twilight Forest. Dan ya, ada boss yang susah, ada boss yang senang. Dan saya ada masa saya guna creative mode sebab memang betul-betul susah. Atau betul-betul susah nak pergi ke sana. So ya, yeah. Dan saya bukan daripada kosong ke waktu saya lawan boss semua tu, tak. Saya dah siap sedia macam dah netherite armor, tak, itu melalui creative mode. So yeah, jom kita mulakan video ni. Dan yeah, okay. Oh, eh, elemen hilang. Eh, apa ni? Buat quill, okay. Buat quill, Mizzy, kau kena kalahkan boss dalam Twilight Forest. Twilight Forest. Eh, oh, chest. Persediaan. Persediaan apa? Okay, memang baik sangat. Kalau macam ni, rasa baik sangat ni. Ni? Oh, sini. Okay. Hello, Naga. Ada, kamu ada ke tak kat sini? Naga. Oh, kan, dia keluar. Okay. Oh, hello. Sedia untuk guna kuali. Haha, dia pening. Pong. Oh, badan hilang. Okay, mantap. Kuali juga kuali. Okay. Okay ni. Okay, pening. Okay, pening, saya ketuk. Mantap. Oh. Ni. Eh, lari. Dia takut. Dia takut ke apa ni? Eh, lupa saya jebol. Apalah. Kali hit, boom. Mati. Bah. Dia ketuk syarat mak. Hey. Ni kat atas. Okay, ni bos dia. Haa, ni cara lawan dia je lah. Mengukul dia ni. Mantap. Okay, mari lagi. Okay, dah lawan. Ni kuali. Kuali. Eh, cuma mantap. Eh, kereta mana ni? Mantap. Spawn ni. Spawn ni spawner tu. Lembu tu. Eh. Awa. Oh, nak kut. Oh, as. Yap, ini apa jadi. Saya akan cari mana benda tu. Okay, adakah benar? Adakah benar? Yap, benar. Okay. Okay, mantap. Jom. Di sini. Boom, di mana ke dia? Ah, di mana dia? Bosnya? Oh, kita jumpa. Okay, asyik kita jumpa juga. Hello. Oh, baca. Okay. Haha, kita hendak baca lagi. Apa tadi dah main ni, main pun ya ya ya. Oh, okey, lawan dia, lawan. Oh, boom, mati. Eh, ni dia tu. Pada kata hilang one, pali hilang lagi dua rendah ya. Hey, what 9 plus 10? 21, what? Mantap. Mantap. Yes, mantap. Kacau. Okay. Okay, apa ni? Oh, I see, okay, ni boss dia. Oh, jui, oh, baling, dia baling tu. Hantu, kita hantu ni. Okay, satu pisau yang mati. Mana Yori? Aku dah satu Yori ni. Mana ni? Hilang. Eh, hilang. Hilang, okay. Oh, eh, tujuk kau.
Ada siapa ni? Ui. Wow, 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 wow. Ang golem. Oh. Oh ni, ada. Ui. Ada blitz. Au. Jadi lah. Ada satu. Aku nampak, aku nampak. Oh, saya mati, saya mati. Ui. Susah juga Susah sebab tu saya tak faham. Saya kalahkan ni. Dan sini jahanam teruk Susah sangat sini jahanam ni. Mantap. Ini tanki lah. Hello. Macam dua Hey. Ayo. Entar. Dite. Turunin aku kamu. Ai. Oke. Dan belum. Pam. Mati. Oh, ada. Ada witch. Oyo. Ayo apa? Oyo. Oi, baik sangat. Mana ni? Ni ada apa yang kita perlu kan? Hop. Yep, mesti je. Ah, boleh juga. Oh, ya. Ya. Yep. Okay, tu kena naik. Eh, lupa saya ada terah. Apa dah? Eh, wait a second. Hey, that's me. Okay, who you? Bro! How dare you? Ah, okay. Okay. Belum betul tak? Ah, ni. Aduh, bila ungu ni. Bila ungu ni. Dan, ya. Sampai. Selamat. Yes. Okey lah, tamat saya. Ui, betul. Jadi, hari ni adakah best saya tengok saya bermain game ni. Dan, 40 SP saya dapat. Tak cepat. Dan, ya. Agak susah juga mode ni kalau main. Main pakai, apa itu, pakai creative mesti struggle. Apalagi kalau main survival. Lagilah. Okey lah, tengok. Watching semua jangan lupa like, share, subscribe. Kalau korang nak aku lupa komen, tak ada salah. Jadi, kita jumpa lagi. Bye-bye.